Skuad Harimau Malaya Malaysia menyambung kembali saingan kempen kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 pusingan kedua dengan menentang pasukan Emirat Arab Bersatu UAE bagi perlawanan keenam dalam kumpulan G yang telah dijadwalkan berlangsung pada hari Jumaat 4 Jun 2021. Bagi tiga perlawanan terakhir kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 penting buat Malaysia. Aksi Malaysia dalam tiga perlawanan terakhir itu menentang UAE, Vietnam dan Thailand amat penting kerana keputusan kemenangan pada keseluruhan tiga perlawanan ini akan mencerahkan laluan Harimau Malaya menjadi pasukan yang berada di kedudukan pertama kumpulan untuk marah ke pusingan ketiga kempen kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023. Jika dilihat secara realistik, Malaysia berpeluang meraih kemenangan ke atas UAE dalam perlawanan ini. Namun Malaysia perlu berwaspada kerana UAE turun beraksi dengan misi penting yaitu mahu meraih kemenangan bersama jaringan gol yang besar ke atas Malaysia. Sepanjang mengharungi 5 perlawanan terdahulu dalam kempen pusingan kedudukan kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 kumpulan G, Malaysia telah berjaya meraih 3 kemenangan selebihnya tewas, sekaligus meletakkan Malaysia di kedudukan kedua kumpulan G dengan kutipan 9 mata. Perlawanan pusingan kedua kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 membabitkan pasukan Malaysia menentang UAE telah dijadwalkan berlangsung pada hari Jumaat 4 Jun 2021 bermula jam 12.45 awal pagi waktu Malaysia bertempat di Stadium Zibil, Dubai. Sebagai makluman, perlawanan Malaysia menentang UAE turut disiarkan secara langsung atau live streaming di saluran Sukan Astro Arena 801, 802 dan TV1 seawal jam 12.30 malam bermula dengan siaran pra-perlawanan. Guys, sekian info sukan daripada saya. Majulah sukan untuk negara. Bye-bye.